الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله هداية للبشر wa qala inna arsalna ilaykum rasulan minkum dan uh, alhamdulillah uh, kita uh, berjumpa lagi pada minggu ini dan uh, pada perjumpaan kita pada minggu ini adalah kita akan membicarakan berkaitan dengan akidah berdasarkan kepada khabar mutawatir yang kita masukkan dengan khabar mutawatir itu adalah khabar-khabar uh, ataupun berita-berita yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an sebagaimana yang telah diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menjadi bacaan kepada kita sekarang ini. Al-Qur'an adalah merupakan kalam Allah dan situ adalah segala-galanya bagi kita umat Islam. Iman kita, pemikiran kita, segala tindakan tindak kita perlulah berdasarkan kepada Al-Quran yang merupakan kalam Allah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita manusia. Dan uh, sebagaimana yang kita jelaskan pada pertemuan-pertemuan sebelum ini yang berkaitan dengan uh, konsep akidah sebagaimana kita uh, nyatakan bagaimana permulaan uh, kepada manusia ini adalah berakidah tauhid ataupun uh, bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun nama kelamaan dengan uh, bujuk rayu daripada syaitan, iblis dan juga nafsu manusia sendiri akhirnya jadilah berbagai-bagai agama Sebagaimana kita ketahui ataupun sebagaimana kita maklumkan dalam kehidupan kita sekarang ini. Uh, agama itu hanya satu sahaja pada asalnya. Tetapi dengan kerenah dan juga gelagat manusia dan juga dicampur dengan uh, bujuk rayu daripada syaitan dan apa semua untuk menjauhkan manusia daripada ketetapan Allah Subhanahu wa taala maka berlakulah ataupun terjadilah berbagai-bagai agama sebagaimana kita nyatakan ataupun sebagaimana kita tahu apa yang berlaku dalam kehidupan sekarang ini <coughs> Di dalam Al-Qur'an ataupun dalam uh, pandangan para ulama berkata dengan iman ataupun akidah iman itu adalah uh, mereka uh, banyak uh, definisi iman ataupun definisi akidah uh, sebagaimana yang didefinisikan oleh para ulama tetapi secara umumnya kita boleh simpulkan bahawa akidah ataupun iman itu kepada tiga ataupun kepada satu definisi iaitu i'tiqadun bil jinan wa nutqun bin lisan wa amalun bin arkan iaitu i'tiqad satu i'tiqad qalbiyah yang terdapat dalam hati dengan dalam ruh kepemikiran manusia dan juga dilafazkan dengan lidah kita dan juga diamalkan dengan segala panca indera kita. Itu adalah jenaz yang kita ambil maksud iman sebagaimana yang telah ditulis oleh para ulama. Dan banyak ya banyak sekali redefinisi dan juga maksud-maksud ataupun uh, takarif iman itu tetapi itu yang kita ambil sebagai pedoman ataupun sebagai panduan dalam perbincangan kita pada pagi ini. iman adalah uh, i'tiqadu mirjinan keyakinan, keatiqat yang datang daripada rohani manusia, datang daripada pemikiran manusia. Wanutqun bin lisan dan sanggup untuk mengucapkannya dengan lidah. Wa'adan bin arkan dan juga sanggup untuk beramal, beraktiviti dan juga melakukan segala tindakan dengan pacar indera yang kita miliki. Dan inilah yang yang kalau kita baca kepada Al-Quran umpamanya. Dalam surah Al-Baqarah ayat 285 sebagaimana sentiasa kita baca sebagaimana yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebut amanar rasulu bima unzila ilayhi mir rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranak rabbana wa ilaykal mashiir jadi itu adalah merupakan satu perbincangan ataupun satu kenyataan daripada Allah Subhanahuwataala berkaitan dengan iman manusia berkaitan iman manusia amanar rasul bima unzila ilayhi min maknanya ayat berkaitan dengan iman ini Allah Subhanahuwataala tegaskan bahawa yang menjadi iman ataupun pegangan kepada para rasul juga adalah sebagaimana menjadi pegangan kepada kita umat Islam amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun aman berimanlah para rasul bima unzina ilaih Rasulullah itu dengan apa yang telah diturunkan kepadanya min rabbih daripada Tuhannya. Maknanya kalau kita faham daripada ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa akidah yang kita miliki itu adalah direct daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita ataupun saya menekankan bahawa apabila kita menyebut al-Quran Ataupun apabila kita menjelaskan berkaitan Al-Quran Maka hendaklah terpapar dalam pemikiran kita Bahawa Al-Quran itu adalah segala-galanya bagi kita Bagi kita umat Islam Ini telah dijadikan uh, keras Dalam masyarakat Gaza umpamanya Kita melihat walaupun mereka dibunuh ya, Walaupun mereka dikepung, dibom dan seumpamanya Namun mereka tidak lari daripada Al-Quran Sehinggakan anak-anak mereka dididik dengan Al-Quran Kerana mereka mengetahui Di situlah punca akidah di situlah punca kebahagiaan, ketenangan dan juga segala-galanya. Sebab itulah maknanya kalau kita baca Al-Quran, memang kita akan dapati. Memang kita akan dapati. Umpamanya dalam ayat ini, yang mana kalau berdasarkan pada hadis Rasulullah, ayat ini adalah merupakan zahratan. Dua, dua bunga, dua, dua cahaya yang turun daripada langit. Antaranya salah satunya adalah ayat ini. Akhir dalam surah Al-Baqarah. Amana al-Rasul bima unzina ilahi min Apa yang diturunkan kepadanya daripada Tuhannya. Wal mu'minun. Begitu juga orang-orang beriman. Kullun amana bin Mereka semua itu beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan Allah. Wa manaikatihi dan malaikatnya. Wa kutubihi dan juga kutub kitab-kitab yang diturunkan. Wa rasulihi dan juga rasul-rasul yang diutuskan. Maknanya bukan satu saja Quran yang diturunkan kepada manusia. Ya, sebab kalau kita melihat dari aspek pengutusan para rasul ini ada beberapa kitab ataupun suhuf yang diturunkan pada para nabi dan juga para rasul sebelum nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam umpamanya Taurat kepada nabi Nabi Musa alaihissalatu wasallam Injil kepada nabi Isa alaihissalatu wasallam Zabur kepada nabi Daud alaihissalatu wasallam dan juga di sana suhuf-suhuf yang lain yang diturunkan pada para nabi dan juga para anbiya alaihissalatu wasallam jadi kitab-kitab ini adalah sebagai panduan kepada kita manusia. Uh, ya, sebagai panduan kepada kita manusia. Kitab-kitab ini walaupun uh, Taurat, Injil, Zabur dan seumpamanya itu adalah diturunkan untuk umat Nabi yang yang terdahulu. Dan kita ini uh, Al-Quran diturunkan untuk kita dan juga semua umat-umat yang terdahulu juga. Uh, sebab itulah Rasulullah uh, bersabda, ahli kitab itu jika sekiranya mereka beriman dengan aku, maka mereka mendapat dua ganjaran pahala. Yang pertama kerana mereka beriman dengan nabi-nabi mereka yang diutuskan dan juga yang kedua kerana mereka beriman dengan aku sebagaimana dia turunkan kepada aku. <coughs> Jadi ayat ini adalah merupakan penegasan daripada Allah Subhanahu wa taala, kullun amana billahi beriman kepada Allah dan juga para malaikatnya dan pada kitab-kitabnya dan juga para rasulnya. La nufarriqu bainana ahadin dan kami tidak membeza-bezakan antara salah seorang daripada para rasulnya wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la nufarriqu bainana ahadin mir rusuli ayat ini dengan jelas menunjukkan pada kita bahawa para rasul itu membawa satu risalah sahaja iaitu risalah tauhid ya risalah tauhid cubalah kita perhatikan pada Quran ya cubalah kita perhatikan pada wahyu Allah Subhanahu wa taala memang betul-betul menjelaskan pada kita bahawa para rasul itu adalah membawa ajaran tauhid membawa akidah ataupun risalah risalah tauhid dan risalah tauhid ya ajaran tauhid itu tidak ada pada agama-agama lain kecuali kepada agama Islam. Justru itulah para nabi dan juga para rasul yang sebelum ini pun mereka membawa ajaran tauhid, ajaran Islam. Dan ditutupi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. <coughs> Manna kita kena setkan dalam minda kita bahawa uh, rasul ataupun nabi Musa itu bukan membawa ajaran Yahudi. Nabi Isa juga bukan membawa ajaran Kristian, ya. Dan juga begitulah. Uh, mereka semua ini membawa ajaran tauhid. Cuma selepas daripada kematian mereka, selepas daripada Nabi Isa diangkat ke langit dan seumpamanya, maka berlakulah perkara-perkara yang tidak sepatutnya berlaku. maka timbulah bid'ah khurafat apa semua. Jadi akhirnya berjadilah sebagaimana kita kita lihat sekarang ini. <coughs> Begitulah juga dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi hadis Jibril al-Mashhur bi qawlihi al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kitabihi wa liqa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'si -ba al-akhir. Dan iman itu adalah engkau beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, engkau beriman dengan malaikatnya dan juga dengan kitab-kitabnya dan juga dengan perjumpaan, ya, bahawa kita akan berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk di mana segala amal perbuatan kita, kalau baik maka kebaikan akan terima, kalau sebaliknya maka sebaliknya juga kita akan terima. Warusulih dan juga para rasulnya. Maknanya dalam kehidupan ini kita perlu membaca kisah para rasul. Bagaimana mereka menghadapi masyarakatnya, bagaimana mereka menghadapi kerana manusia, dan juga bagaimana mereka menghadapi gelagat <coughs> dan juga pemikiran manusia yang berbagai-bagai. Jadi para rasul ini adalah merupakan contoh yang terbaik dalam kesabaran, kesabaran yang dibawa ditunjukkan dalam Al-Quran umpamanya. Wa tu'minu bil ba'si al akhir. <coughs> dan juga kamu beriman dengan hari kebangkitan. Itu adalah rumusan kepada semua keimanan ataupun akidah kita dalam Islam. Dan kalau kita lihat dalam Al-Quran itu, al Quran itu sebenarnya membicarakan mengenai tiga perkara. Ya, tiga perkara. Yang pertama adalah membicarakan mengenai manusia dengan berbagai-bagai gelagat manusia. Siapa kita manusia? Ke mana kesudahan kita manusia? Dari mana kita asal? Siapa peranan apa peranan kita di atas muka bumi ini? Jadi semua itu dan bagaimana kita diciptakan? Dia makhluk pertama dan seumpamanya. Jadi semua itu kalau kita melihat pada Al-Quran ada jawapannya. Sebagaimana yang Al Ahli-ahli falsafah berfikir berkaitan dengan kita manusia dengan mengerahkan segala otak, segala pemikirannya untuk mentafsirkan ataupun untuk mendefinisikan kita manusia. Tetapi Quran menjelaskan kepada kita siapa kita manusia. Ya, Quran menjelaskan kepada kita apa peranan kita atas muka bumi ini. Dan juga Quran menjelaskan kepada kita bagaimana dengan kesudahan kita dan juga apa yang sepatutnya akan kita dilakukan atas kehidupan, dalam kehidupan ini. Jadi semua itu dibicarakan dalam Quran. Yang kedua adalah perbincangan mengenai alam. Alam ini alam yang banyak. Ya, alam uh, bila kita sebut alam, kullu ma Allah fahwal alam. Lain daripada Allah itulah alam. Hatta kita sendiri pun manusia disebut sebagai alam. Alam manusia. Ya, alam binatang. Alam bukit bukau. Alam langit. Alam astronomi. Alam kosmologi. Ya, alam malaikat. Alam jin. Alam akhirat. Alam binatang, alam tumbuhan, botani, kimia dan seumpamanya. Itu semuanya alam. Yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala simpulkan dalam satu dalam surah Al-Fatihah Alhamdulillah Rabbil alamin. Itu adalah akidah yang kita jelas bahawa semua uh, kehidupan, ya semua alam ini mereka tuhan mereka adalah Allah. yang cuma manusia yang ada dalam satu hadis uh, Rasulullah menyebut ada dua uh, semuanya mengakui keesaan, keagungan dan juga kebesaran Allah Subhanahu wa taala kecuali orang-orang yang yang jahil, orang-orang yang bahlul dalam kalangan manusia dan juga jin. Ya. Jadi, manusia ini pada asal fitrahnya mengakui bahawa Allah SWT itu adalah Tuhan mereka. Tetapi keangkuhan, kesombongan, dengan sebab-sebab tertentu. Angkuh dan sombong kerana memiliki kekuasaan. Angkuh dan sombong kerana memiliki kekayaan. Angkuh dan sombong kerana memiliki, memiliki kumpulan yang ramai umpamanya. Sebagaimana berlaku pada Fir'aun dan seumpamanya. Jadi, itu adalah pada peringkat asasnya. Ya, pada fitrahnya manusia ini memang mengakui bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah Tuhan mereka. <tuh> itu kan yang ketiga adalah perbincangan, perbicaraan mengenai Tuhan itu sendiri. Jadi kalau kita lihat Al-Quran, dia memenuhi dengan tiga-tiga perkara ini. Ya, perbincangan mengenai manusia, uh, ya, perbincangan mengenai alam. Dan sebab itu ada surah al ankabut suratul Al-Baqarah. <tuh> Surah Naml dan seumpamanya. Ayat-ayat itu ataupun surah-surah tersebut membicarakan mengenai binatang. Ya binatang. Ada juga berkaitan dengan uh, sebutan uh, lautan, ya, lautan dan seumpamanya. Dalam ayat Al-Quran itu jelaskan pada kita bahawa semua itu diuruskan, ditadbirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga adalah berbicaraan perkataan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita nak mencari siapa itu Allah, bagaimana Allah Taala kuasa dan seumpamanya, maka Al-Quranlah tempat dia. Ya, siapa itu Tuhan yang sebenarnya? Aqidah yang betul dan tepat, maka Al-Quran lah tempat tempatnya. Untuk kita mencari bagaimana seharusnya kita bertindak ataupun bagaimana seharusnya kita uh, memberi kepercayaan dalam kehidupan kita dalam kehidupan kita pada hari ini. Dan begitu juga dengan ayat-ayat ya, seperti mana yang uh, al, maknanya aqidah kita, iman kita adalah amalun qalbiyun ya, amalun qalbiyun uh, ilmiyun ilmiyun maknanya aqidah kita itu adalah ilmu yang kita terasnya adalah wahyu ya terasnya adalah wahyu yang merupakan uh, yang turun daripada langit untuk uh, dijadikan sebagai pegangan kepada kita jadi akidah itu adalah akidah tersebut adalah akidah yang al aqaid ilmiyah qalbiyah uh, maknanya sebab itulah uh, sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa akidah itu adalah ilmu dan ilmu itu adalah ilmu yang kita ambil daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Banyak ya, banyak kekurangan, banyak yang hilang daripada pemikiran manusia sekiranya manusia tidak menjadikan wahyu itu sebagai sumber ilmu ataupun tidak menjadikan wahyu itu sebagai sumber akidah dan juga sumber uh, ilmu untuk kehidupan manusia. Ya banyak. Kalahlah umpamanya di barat. Barat hanya menjadikan dua saja sumber ilmu iaitu akal. Daripada akal inilah timbulnya falsafah, pemikiran dan juga pasca indra. Daripada pasca indra maka timbunya sains. Ya, barat banyak. Ya, kalau kita melihat banyak yang hilang daripada masyarakat barat, hilang daripada para cendekiawan barat apabila mereka tidak menjadikan wahyu itu sebagai sumber ilmu ataupun sumber kepercayaan. Mereka tidak mempercayai wahyu. Mereka menolak Bible itu sebagai sumber ilmu. Apatah lagi dengan Quran. Ya, apa apatah lagi dengan Quran. Ini boleh dilihat dibaca berdasarkan kepada tulisan penulisan para cendekiawan dan juga ahli falsafah dan juga ahli saintis barat. Ya. namun kajian yang mendata, ya, kajian yang ikhlas untuk mencari kebenaran, pastinya mereka akan menemui. Ya, pastinya mereka akan menemui kebenaran Al-Quran itu sendiri. Ya, Al-Quran itu sendiri. <coughs> Jadi begitulah apa yang kita jelas, apa yang kita boleh jelas adalah Al-Quran itu merupakan kalam Allah yang di sana ada akidahnya, kepercayaan, keyakinan, sebagaimana telah dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana telah yang kita nyatakan tadi. Dan satu, satu ayat umpamanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hujurat, "Innamal mu'minunannazina amanu billahi wa rasulihum samalam yartabu." Sesungguhnya orang-orang beriman itu adalah orang-orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dan juga rasulnya, semalam nyartabu. Kemudian mereka tidak ragu-ragu terhadap apa yang ada dalam hati mereka. Pacak dipacakkan betul-betul keimanan dalam hati itu sebagaimana kita lihat apa yang berlaku di Gaza sekarang ini. Ya. Betul betul masyarakat Gaza, ya, betul betul orang orang Gaza sekarang ini, masyarakat najib ummah di Gaza sekarang ini menjadi contoh. Itu adalah contoh umat Islam yang terbaik yang kita hidup sekarang ini yang kita dapat lihat dengan mata kepala kita, <coughs> yang kita dapat lihat dengan mata kepala kita. Walaupun berlaku Holocaust oleh Yahudi yang berlaku jenosent oleh Yahudi, namun keteguhan mereka, sumut mereka, keteguhan mereka kebantapan iman mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah gugur ataupun tidak pernah gentar walaupun sedikit. Inilah yang dibentuk. Ya. Kalau kita ingin melihat satu masyarakat, bagaimana mereka itu dibentuk, bagaimana akidah mereka itu membentuk pemikiran mereka, maka kita boleh tengok apa yang berlaku di Gaza. Ya, apa boleh tengok berlaku di Gaza. <tuh> Jadi itulah yang jelas. Ya, kita perlu dedahkan anak-anak kita dengan Al-Quran kerana ia adalah sumber akidah, dia adalah sumber ilmu. Dia adalah sumber segala-galanya dalam kehidupan kita. <coughs> Dan ini adalah dibicarakan juga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alif Lam Mim bila kita buka surah Al-Baqarah ayat pertama lagi zalikal kitabu la raiba fi. Kitab ini, ya kandungan kitab ini. Tidak ada ragu-ragu. Daripada permulaan surah Al-Baqarah sampailah surah Al-Fatihah, daripada surah Al-Fatihah sehingga sampai surah An-Nas, ya tidak ada ragu-ragu pada kenyataan Allah Subhanahu Wa Taala. itulah daripada sinilah kita ambil akidah kita. Ya. Nah, cuma dalam bab akidah ini kalau kita lihat dalam perbincangan para ulama ya, dalam bab akidah ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita lihat dalam surah umpama ayat Al-Quran, Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa laa nawm. Ayat Kursi. Itu adalah surah ayat akidah. Begitu juga dengan qul huwallahu ahad. Itu adalah ayat akidah yang membicarakan yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala yang membicarakan berkaitan Allah Subhanahu wa taala. Jadi jadi mana walaupun banyak ya tafsiran para ulama berkata dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, maka kita uh, clearkan ataupun tak perlulah kita bergaduh berkaitan dengan perbahasan para ulama berkata dengan sifat Allah. Ya, tak perlu kita bergaduh sebab apa sebab itu adalah ilmu yang diberikan oleh Allah taala kepada mereka-mereka yang dikehendaki. Ya, kita boleh membaca, dan kita boleh melihat dan juga kita boleh mendengar bacaan-bacaan ataupun Uh, tafsiran-tafsiran terhadap ayat-ayat Al-Quran itu. Yang penting adalah kita menjadikan Quran itu asas kepada ilmu kita, asas kepada uh, asas kepada akidah kita. Mereka <coughs> begitu juga. Kalau ayat, -ayat berkaitan dengan la roy bafi, ayat Al-Quran itu tak ada tak ada ragu-ragu. Umpamanya dalam surah Al Imran, Rabbana inna kajami nasini Yawmin la roy bafi. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkau akan menghimpunkan manusia ya pada hari tidak ada ragu-ragu padanya maknanya berkaitan dengan hari akhirat ngumpamanya itu berkaitan dengan hari akhirat yang menjelaskan kepada kita bahawa hari akhirat itu pasti akan berlaku walaupun manusia tidak mengakuinya walaupun manusia mengkufurinya dan seumpamanya namun Allah Subhanahuwataala menegaskan bahawa hari akhirat itu pasti akan berlaku ya pasti akan berlaku jadi itulah ayat-ayat berkaitan dengan akidah yang kita sematkan dalam hati kita berkaitan dengan keyakinan dan juga apa yang perlu kita jelaskan dalam kehidupan ini. <coughs> Dan kalau kita melihat kepada akidah ini, dia bukan hanya semata-mata ilmu. Sebab kalau kita membicarakan akidah itu sebagai ilmu, maka syaitan ataupun iblis, ya, syaitan ataupun iblis itu lebih memahami. Lebih mereka mengabdikan diri kepada Allah dengan tempoh masa yang lama. Ya, waktu bersama dengan di sisi dalam kehidupan ataupun dalam Al-Quran sebagaimana dijelaskan. Iblis itu maknanya mereka mengabdikan diri kepada Allah dalam tempoh masa yang lama. Mereka mengenali Allah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Malah dalam Quran itu juga dijelaskan kepada kita. Kama syaitan iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni Seperti mana juga syaitan Syaitan itu akan berkata kepada manusia, kufurlah kamu. Tetapi apabila manusia kufur, maka syaitan akan berkata bahawa ini akhafun Allah. Ini ara ma la taraun. Aku sesungguhnya aku takutkan Allah dan aku melihat apa yang kamu tidak melihat. Maknanya dari sudut ilmunya, syaitan itu lebih berilmu daripada semua manusia. Ya, semua manusia. Namun keingkaran, ya, ketidakpatuhan kepada syariat ataupun ketidakpatuhan kepada arahan Allah hanya sekali saja meminta supaya sujud kepada Adam dan mereka tidak sujud maka segala amalan yang dilakukan itu menjadi gugur ya segala amalan yang dilakukan oleh iblis itu menjadi gugur ya itulah betapa <coughs> Islam ini menjelaskan kepada kita bahawa Quran itu adalah sumber ilmu dan juga Quran itu adalah sumber hidayah dan juga Quran itu adalah sumber hukum untuk kita laksanakan dalam kehidupan kita Sebab itulah bila kita ditanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang akhlak Rasulullah maka Aisyah menjawab radhiyallahu anha kana khuluqu Quran. ya maknanya seolah-olah Al-Quran itu adalah uh, Rasul itu adalah merupakan uh, Al-Quran yang berjalan di atas muka bumi. Jadi dan ini kita boleh lihat ya, berdasarkan pada hadis-hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan sifat ataupun berkaitan dengan akhlak peribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan begitulah juga ya kita beriman kepada para rasul. Ya kita beriman kepada para rasul, beriman kepada hari akhirat dan beriman kepada seluruh sebagaimana telah dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran itu. Maksudnya di sini ya untuk kita mencari akidah yang tepat yang betul. Ya, sebab akidah ni dia ada dua. Yang pertama akidah sahihah. Yang kedua ada akidah batilah. Yang pertama adalah akidah yang sahih, yang betul, yang tepat dengan realiti kehidupan, dengan realiti manusia itu sendiri, iaitu akidah yang dibawa oleh al-Quran, akidah tauhid. Ya. Nah, Dan satu lagi ada akidah perbuatan pemikiran manusia. Nah, sebab itulah pemikiran manusia dia tak boleh jadi akidah. Ya, pemikiran manusia dia tidak boleh menjadi akidah. Ya, sebab itulah dalam para ulama Islam dia dia menterjemahkan ataupun mereka mentafsirkan ayat-ayat suci Al-Quran itu dan juga menjadikan panduan kepada tafsiran itu. Uh, ya. Yeah. <coughs> umpamanya dalam bab menceritakan berkaitan dengan sifat-sifat Allah Subhanahu yeah. wa taala. Ya, umpamanya menceritakan berkaitan dengan sifat Rasulullah. Empat perkara yang wajib yang perlu diimani kepada Rasulullah uh, kepada Rasulullah sallallahu yeah. alaihi wasallam. Ya, maknanya sidik amanah tabligh dan juga fatana. Ini mereka ambil ya mereka ambil daripada penyataan al-Quran. Ya ayuh rasul baligh ma unzina ilaika min rabbik fa in lam wa tafal fama balaghta risalata. Jadi berdasarkan pada ayat pada ayat ini maka ulama mentafsirkan Mengurumuskan bahawa antara sifat-sifat yang wajib bagi para rasul adalah tabligh. Ya, tabligh, amanah. Apa yang rasna para rasul ataupun rasulullah umpamanya dia terima daripada Allah Subhanahu wa taala maka dia akan sampaikan tidak kurang sepatah pun dan juga tidak ditambah walaupun satu kalimah ataupun satu baris. Sebagaimana yang Rasulullah terima daripada Allah Subhanahu Wa Taala maka disampaikan. Maka disampaikan kepada umat dia. itu adalah ilmu. Sebab itulah para ulama ataupun para sahabat ridwanullahi alaihim ajmain menganggap bahawa Al-Quran itu adalah sebagai ilmu ya sebagai sumber segala-galanya bagi mereka. Cuma kita ya, kita masyarakat Islam sekarang ini Mungkin kerana kejahilan kita. Mungkin kerana kita melihat uh, Al-Quran uh, uh, itu tidak ada apa-apa pun. Walhal, di situlah jalan selamat bagi kita. Di situlah maknanya uh, ketenangan. Di situlah uh, apa yang kita harapkan sebagai akidah kita. Yang merupakan satu <coughs> akidah yang turun daripada langit. Uh, Justru itulah maknanya kalau kita lihat yang dalam Al-Quran itu penuh dengan sumber-sumber akidah. Ya, penuh dengan kenyataan-kenyataan akidah. Al-Quran sendiri umpamanya. Kita beriman dengan Al-Quran, Walaupun kita lihat Al-Quran ataupun masahab itu di depan mata kita, tapi sebenarnya kita beriman Al-Quran, kita yakin bahawa semua yang diturunkan oleh Allah Ta'ala itu daripada muka surat pertama, daripada masahab yang pertama, dan yang pertama, sehingga yang terakhir, semua itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan semua itu adalah ilmu. Ilmu berkaitan dengan ekonomi. Ilmu berkaitan dengan politik. Ilmu berkaitan dengan manusia. Gelagat manusia. Ilmu berkaitan dengan alam dan seumpamanya itu adalah suatu ketetapan yang Allah Subhanahu wa taala jelaskan pada kita. Ya sebab itulah maknanya pendidikan ya. Kerajaan Negeri Kelantan telah meletakkan asas pendidikan yang amat-amat baik bila mewujudkan sekolah-sekolah agama dia sepada setiap seluruh ada arah di negeri Kelantan ini. Itu adalah salah satu daripada usaha kerajaan untuk menanamkan pemikiran dan juga akidah masyarakat eh ke dalam uh, masyarakat berkaitan dengan akidah berkaitan dengan untuk memahamkan masyarakat generasi-generasi baru terhadap al-Quran. Memanglah di sana ada kekurangan yang tak dapat kita nafikan. Namun itu adalah satu usaha yang paling baik yang yang paling baik yang maknanya telah diusahakan oleh para uh, tuk kenali dan juga ataupun siapa saja yang berusaha untuk mewujudkan sekolah-sekolah haji ataupun sekolah-sekolah hiasan Islam Kelantan itu. Ia adalah untuk memahamkan generasi daripada kefahaman yang tepat yang betul dengan akidah yang sesuai dengan peranan kita sebagai makhluk dan juga hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala muka bumi ini. Aku nu hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.